Kitab Riyadhus Shalihin bab berkenaan qanaah dan kesopanan dan sederhana celaan terhadap meminta-minta. Hadis nombor 7. Bab qanaah, hadis nombor 7. وعن سفيان صحر بن حرب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلحفوا في المسألة فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتحرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيما أعطيته. رواه المسلم. Dari Abu Abdurrahman yaitu Muawiyah bin Abu Sufyan yaitu Sakhar bin Harb radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu memaksa dalam meminta-minta. Demi Allah, tiada seorang meminta sesuatu daripadaku dan terpaksa saya memberikan padanya, padahal saya tidak senang memberikan itu. Nescaya tiada berkat pemberianku itu kepadanya. Hadis riwayat Muslim. Wa an Abi Abdurrahman Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu qala kunna 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tis'atan aw thamaniyatan aw sab'atan faqala ala tubayyi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kunna hadithi ahadin bibay'ah faqulna qad bay'anaka ya Rasulullah thumma qala ala tubay'una Rasulullah fabasatna aydina wa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah fa'ala ma tubay'uk qala ala an ta'budallahi wa la tusyriku bihi syai'a والصلوات خمس وتطيع الله وأسر كلمة خفية ولا تسأل الناس شيئا فلقد رأيت بعد أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله أيه. رواه المسلم. Dari Abu Abdurrahman yaitu Auf bin Malik Asy-Syaija'i radhiyallahu an katanya, ketika kami sedang duduk bersama dengan 9 atau 8 atau 7 orang di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba Nabi bertanya, tidakkah kamu berbai'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kami menjawab, kami telah berbai'ah kepadamu ya Rasulullah. Kemudian Nabi bersabda pula, tidakkah kamu berbai'ah kepada Rasulullah? Maka segera kami menghulurkan tangan untuk berbai'ah sambil berkata, kami telah berbai'ah ya Rasulullah. Maka atas dasar apakah kami berbai'ah? Jawab Nabi, untuk menyembah Allah dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, dan solat 5 waktu dan taat kepada Allah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam merendahkan suaranya sambil bersabda, dan jangan meminta-minta kepada orang sesuatu apapun. Hadis riwayat Muslim. Berkata Auf, maka saya telah melihat setengah mereka itu jatuh cambuk kenderaannya dan tiada minta tolong kepada orang untuk mengambilkannya. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم متفق عليه. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak henti-hentinya seseorang itu meminta-minta sehingga ia nanti berhadapan dengan Allah dan tiada sepotong daging pun di mukanya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis-hadis menyentuh tentang perkara al-iffah, menjaga diri daripada meminta-minta kepada orang lain dan berusaha untuk berkecukupan dengan apa yang sudah
ditetapkan daripada rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Maka menjaga air muka ini daripada menadahkan tangan kepada orang lain adalah perkara yang diperintahkan di dalam agama kita, dan tidak kita membiasakan diri untuk menadahkan tangan meminta kepada Allah, meminta kepada manusia, bahkan tanpa menadahkan tangan pun dengan bahasa sindiran yang mempunyai makna meminta kepada orang lain pun adalah mesti dihilangkan daripada diri kita sendiri, agar supaya tangan ini, hati ini, mulut ini tidak mempunyai bahasa yang mempunyai arti permintaan kepada orang lain. Tapi hendaklah sentiasa bila mana ingin meminta itu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Salullaha walau milha ta'amikum. Mintalah kamu kepada Allah walaupun garam untuk makanan kamu. Artinya sekecil apapun juga hendaklah berdiri di hadapan pintu Allah Subhanahu wa taala, yang mana orang bila mana berdiri di hadapan pintu Allah tidak akan kembali dengan tangan kosong. La tas'alanna bunayya adama hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Jangan kamu tanya, jangan kamu minta kepada anak-anak Adam, mintalah kepada zat yang pintunya tak pernah ditutup, yaitu Allah Subhanahu wa taala. 24 hours, 24 jam tu bila nak minta fadal. Allahu yaghdabu, Allah akan marah kalau orang itu tak minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa bunayya adama, akan tetapi anak Adam kalau diminta berkali-kali dia yang akan marah. Allah kalau tak diminta marah. Manusia kalau banyak diminta dia yang marah. Kebalikan, walihada innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Allah suka kepada orang yang suka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Gal ba'dul arifin yang dia menjaga kehormatannya daripada menjadi beban dan meminta-minta kepada orang lain. Di zaman satu khalifah Hisham bin Abdul Malik, kalau saya tidak silap, berada di mana, di Masjid An-Nabawi, i'tikaf seorang arifin, dihampiri oleh khalifah. Kemudian ditanya oleh khalifah, alakah hajah, kamu ada hajat ke kepada saya? Kalau kata orang arif itu mengatakan, saya segan nak minta kepada awak sementara saya berada di rumah Allah Subhanahu wa taala, di rumah zat yang maha kaya. Saya minta kepada makhluk, malu saya nak minta. Kemudian ditunggu sampai khalifah keluar. Ini orang arif pun tak lama keluar. Didatangi balik oleh khalifah. Khalifah suka kepada orang yang arif ini. Kemudian ditanya balik, sekarang kamu sudah berada di luar rumah Allah. Saya tawarkan sekali lagi akan hajat kamu kepada saya. Nak minta sesuatu ke daripada saya? Kata orang arif itu mengatakan, kamu tawarkan kepada saya akan permintaan yang kamu akan penuhi. Adakah daripada permintaan akhirat atau permintaan dunia? Kata khalifah itu mengatakan, kalau permintaan akhirat saya tak boleh bagi, bukan saya punya itu akhirat. Kalau permintaan dunia saya boleh bagi karena saya punya dunia. Kata orang arif itu mengatakan, kalau dalam hal dunia, kepada yang menciptakan dunia ini saya tak minta, apatah lagi kepada kamu yang tak ciptakan dunia? Aziz, iffah, jaga kehormatan, tidak mau minta kepada orang lain. Walaupun terbuka peluang untuk meminta-minta, walaupun kadang-kadang sebahagian mereka adalah memerlukan, tapi untuk menjaga iffah ini sendiri adalah mereka itu adalah diberi tanpa diminta. Hakada orang yang menjaga iffah atau menjaga kehormatannya, tidak mahu mengangkat matanya untuk mempunyai, memiliki apa yang dimiliki oleh orang lain. Hakada seseorang yang beriman kepada Allah, meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merasa izzah, merasa bangga, mulia dengan apa yang dimiliki, tidak merasa ingin memiliki kepada apa yang dipunyai oleh orang lain. Kata baginda Rasulullah ketika ditanya, ya Rasulullah, apakah tanda Allah, apakah amalan yang kalau saya buat Allah sayang saya, manusia pun sayang saya?
Nak disayang Allah, nak disayang manusia. Nak dapat dua-dua ini bukan mudah. Tapi soalan ini menyentuh adalah tentang masalah kepemilikan kepada dunia. Maka kata baginda Rasulullah bersabda, izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu zuhud di dunia, yakni merasa cukup dengan Allah bagi. Allah suka kepada kamu. Wazhad fima indan nas. Hiduplah kamu zuhud dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. Tak merasa dirinya nak mempunyai apa yang dimiliki oleh orang lain. Tak merasa dirinya tak puas hati dengan kelebihan yang ada pada orang lain. Tidak ada kepentingan di dalam bersahabat dengan orang yang lebih kaya itu menghendaki sesuatu daripadanya. Wazhad fima indan nas. Zuhudlah kamu kepada apa yang dimiliki oleh orang, yuhibbukan nas. Manusia pun akan sayang kepada kamu. Ada konsep yang diberitahukan oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Orang yang dia tidak menghargai pemberian Allah, yang tidak bersyukur dengan apa yang ada dan suka meminta-minta kepada orang lain dan tidak merasa cukup dengan apa yang diberi, akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hukuman tidak merasa cukup dengan apa yang diberi walaupun sudah banyak, tetap akan hidup miskin walaupun kaya. Berapa banyak orang kaya tapi miskin? Berapa banyak orang berduit tapi miskin? Berapa banyak orang tak ada harta tapi kaya? Laisal ghina bi kathratil arab. Bukan orang kaya dengan orang yang hanya banyak duit. Bukan juga orang kaya orang itu yang tak punya duit. Walakinnal ghina ghinan nafas. Tapi orang yang kaya, orang yang hatinya kaya. Tak kira dia miskin, tak kira dia kaya. Kalau hatinya kaya dengan Allah Subhanahu wa taala, kekayaan ini semua yang nampak ini adalah bukan hakikat sebenar kekayaan. Oleh hada, saya ingat saya pernah kisahkan tentang dua adik-beradik, yang satu kaya, yang satu miskin. Yang miskin ini punya anak murid. Anak muridnya si miskin ini, adiknya yang hidup di kampung, hari-hari kalau nak makan pergi sungai pancing ikan, dapat ikan balik rumah makan. Esok cari ikan balik. Satu hari ini tuan guru bagi tahu kepada anak muridnya, kamu pergi ke bandar sana, bagi tahu dia punya address, dia punya abang yang hidup di bandar. Pergi dan sampaikan amanah ini kepada abang saya dan bagi tahu kepada abang saya kalau saya minta nasihat. Anak murid ini pergi ke bandar, tengok addressnya, sampai ke address yang sudah diberitahukan itu, betul ke rumah ini? Nampak rumahnya gah, rumahnya bagus, rumahnya besar, banglo mungkin kalau dalam bahasa sini. Dia ketuk pintu, ternyata betulkah? Betul. Gal diberikan amanahnya, pesanannya, lalu diberitahukan, adik tuan mohon nasihat daripada tuan. Okey, kamu balik sana, bagi tahu kepada adik saya supaya tidak bergantung dan cinta kepada dunia. Adiknya hidup di gubuk. Nak makan itu esok apa dia makan tak tahu. Rumah abangnya banglo besar. Nasihatnya bagi tahu supaya dia tak bergantung kepada dunia. Dalam hati si murid itu patut nasihat untuk awak, tapi tak berani cakap lah pasal dia hormat. Balik kampung, jumpa dengan dia punya tuan guru. Ya syekh, ya tuan guru, apalah abang tuan ini? Dia bagi nasihat kepada tuan supaya tak cinta kepada dunia. Itu tuan guru pun pegang ke mukanya dan menangis, menitiskan air mata. Anak murid lagi pelik. Apa yang berlaku wahai tuan guru? Bukankah sepatutnya nasihat itu adalah sesuai untuk abang, tuan? Kata tuan guru itu, abang saya tak cinta dunia. Dunia yang kejar abang saya. Itu dunia kalau dalam sekelip mata yang dimiliki oleh abang saya itu adalah hilang, tak berubah, tak berganjak keadaan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatinya dah kaya dengan Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang kalau sudah bankrupt itu naik tingkat 27 lompat daripada atas. Berapa banyak orang yang dia ada masalah sikit dia
ambil jalan shortcut. Tak ada iman, tak ada merasa cukup dengan Allah Subhanahu wa taala. Kekayaan bukan diukur dengan material. Kekayaan diukur dengan hati ini. Tapi saya, kata adiknya itu mengatakan, setiap malam saya pikir esok dapat ikan atau tidak ya, kalau nak mancing esok kat sungai itu. Ketergantungan untuk dapat ikan atau tak dapat ikan adalah perkara yang aib bagi seorang yang arif billah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tawakal mesti ada. Tak boleh ada kerisauan kalau orang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha qala wa lihadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Hunain, setelah memberikan harta rampasan perang, ada satu orang Badui yang diberikan oleh Rasulullah kambing ini antara dua gunung, sebanyak lembah ini diberikan kepada itu Badui. Kata Badui itu, betul ke? Galia ambil. Badui itu balik kampung bagi tahu, saya datang daripada orang yang tak takut miskin. Pemberiannya terlalu besar yang diberikan oleh Nabi SAW. Taklif, nak menawan hati orang itu dan orang kampungnya supaya jinak dan suka kepada al-Islam. Demikian Rasulullah SAW. Saya ingat kisah Tha'labah, saya sudah beritahukan di sini bagaimana seseorang yang tidak merasa syukur dengan ketentuan Allah akan dihukum dengan lawan daripada apa yang dia tidak tunaikan haknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak syukur kepada Allah akan dihukum dengan hukuman lawan daripada kesyukuran tersebut, yaitu sentiasa tidak merasa syukur ataupun akan diduga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti Tha'labah bin Hatib, yang dia datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan saya menjadi orang yang kaya. Kata baginda Rasulullah, ya Tha'labah, qalilun tashkuru khairun min katsir la tutiqu. Tha'labah, kamu syukur dengan sikit dari nikmat dari Allah, lebih baik kamu kaya kalau kamu tak mampu nak pikul. Ya Rasulullah, saya nak kamu doakan. Diingatkan lagi, ya Rasulullah, nak didoakan juga. Tak nak dengar cakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipaksa berkali-kali, okey, didoakan. Didoakan karena Nabi karihun, sebagaimana dalam hadis ini, karihun, Nabi tak suka. Karena dipaksa, akhirnya dilakukan oleh Nabi dalam keadaan Nabi tak suka dengan perbuatan orang itu. Tha'labah beli kambing jantan dan betina beranak pinak, macam itu ulat kalau beranak, banyak sekali beranak banyak. Tha'labah yang awalnya aktif dengan Rasulullah di masjid, salat berjamaah, ada sibuk dengan kambing, maka tak salat berjamaah kecuali malam. Semakin banyak kambing, maka semakin sibuk dengan kambing, tak solat bersama Rasulullah kecuali hari Jumat sahaja. Semakin banyak kambing, Jumat pun tak solat dengan Rasulullah, dah sibuk mengurus kambing. Fitnah kepada harta. Tak syukur dengan yang sedikit, dia boleh solat istiqamah dengan Rasulullah. Dikatakan itu orang ada sifat munafik di dalam hatinya. Sampai tiba 1 tahun, tiba musim untuk memungut zakat. Nabi hantarkan 2 orang untuk mengambil zakat daripada Tha'labah. Dia tengok apa benda ini. Ini macam teks lah. Teks itu macam orang yang bukan Islam, kalau hidup di negara Islam kena bayar teks. Zakat beza dengan teks. Aku nak fikir dulu. Pergi ambil yang lain. Dia itu 2 sahabat ambil yang lain, dari patah balik pergi Tha'labah. Tha'labah nak keluarkan zakat atau tidak? Dia kata, aku nak fikir sekali lagi. Daripada jauh 2 orang itu ketika datang menuju kepada Rasulullah, daripada jauh Nabi nampak tak ada kambing. Wahai Tha'labah, celaka Tha'labah, kambingnya dah banyak, kambing semakin banyak, harta semakin banyak, zakat semakin banyak. 2,5% kalau 10.000, 250 ringgit, kecil. 100.000, 2.500, ya Allah, agak berat sikit. 1 juta, 25.000 dapat second hand kancil. Kalau 10 juta, kalau 1 bilion, boleh dapat banglo zakat kita nak keluarkan. Kalau bukan hati orang yang mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, tidak akan mudah mengeluarkan sebesar itu. Walihada, berapa banyak orang nak lari daripada zakat? Ya kan? Tanya sekarang soalan, macam mana supaya tak kena zakat? Pelik soalannya.
yang bagi harta Allah Subhanahu wa taala, yang tetapkan peruntukan untuk fuqara wal masakin Allah Subhanahu wa taala, harta yang punya Allah Subhanahu wa taala, tapi yang tidak merasa kalau itu harta dimiliki oleh Allah, datang daripada Allah, akan tersimpan di hatinya adalah kedekut, bakhil. Sehingga seperti Tha'labah ini, maka turun ayat dalam surah At-Taubah. Ayat itu melarang Rasulullah untuk mengambil zakat daripada Tha'labah. Tha'labah datang, ya Rasulullah, saya mohon ampun nak serahkan zakat ini. Kata Nabi, aku dah dilarang oleh Allah. Nabi wafat, datang Sayyidina Abu Bakar, nak serahkan zakat. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, orang lebih baik daripada saya tak terima, macam mana saya nak terima? Datang Khilafah Umar, Khilafah Uthman, tak diterima, yang akhirnya meninggal dunia dalam keadaan pada pemerintahan Sayyidina Uthman ibnu Affan. Tidak syukur dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat, bila mana kita tidak mensyukuri apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, khawatir dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab tersebut, dengan hukuman yang lebih berat, wal iyadu billah. Fahimtum? Idzan tiga hadis ini adalah mengajarkan kepada kita sifat iffah, sifat qanaah. Iffah menjaga kehormatan air muka ini daripada meminta-minta kepada orang lain. Qanaah adalah merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in tarda bil maghsumi ishta muna'aman wa in lam tarda takun fi hazan, ishta fi hazan, kata Imam Al-Haddad. Wa in tarda bil maghsum, kalau kamu ridha, puas hati dengan yang Allah bahagikan rezeki kamu itu, ishta muna'aman, kamu akan hidup nikmat walaupun sikit, walaupun makan dengan ikan bilis. Tapi kalau kita ridha dengan rezeki itu, lebih nyaman daripada orang yang makan daging kambing, wala daging lembu, wala makanan biryani gam, wala biryani yang lain. Aishta muna'aman, sebab kenikmatan yang sebenar itu di dalam sini, bukan kepada makanan hidangan fizikal itu. Wa in lam tarda, tapi kalau kamu tidak ridha dengan apa yang Allah tentukan kepada kamu, aishta fi hazan, kamu akan hidup susah walaupun senang zahirnya, walaupun nyaman zahirnya. Aishta fi hazan, kamu akan hidup dalam keadaan susah. Fahimtum? Ada menunjukkan sifat qanaah yang disentuh oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Gerak sikit, dua hadis lagi banyak. Kalau fil hadis yang terakhir tadi disebutkan, orang yang tidak menjaga dirinya daripada minta-minta, nanti di akhirat tak ada di mukanya kecuali kulitnya sahaja. Artinya jatuh air muka, tak punya malu kalau selalu meminta-minta kepada orang lain. Nabi SAW kalau tengok orang suka minta-minta, diberi oleh Nabi tapi ditegur, dinasihatkan oleh Nabi SAW sebagaimana dalam hadis-hadis yang sebelumnya. Gerak. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر وذكر الصدقة والتعفف عن المسألة اليد العليا خير من اليد السفلى واليد العليا هي المنفقة والسفلى هي السائلة متفق عليه. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu pula bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di atas mimbar dan menyebut tentang sedekah. Ia bersabda, tangan yang di atas lebih mulia dari tangan yang di bawah. Tangan yang di atas ialah yang memberi dan tangan yang di bawah ialah yang menerima. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'ala an-nasa amwalahum takathuran fa inna ma yas'alul jamra falyastaqilla aw liyastakthir, rawahul Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa minta-minta untuk memperbanyak kekayaan, maka tiada lain hanya memperbanyak bara api, maka terserah padanya akan memperbanyak ataupun mengurangi. Hadis riwayat Muslim. Aywa.
sahibul masjid yang masjid ini dinamakan dengan namanya Sayyidina Mu'adz ibn Jabal pernah mendapatkan satu hadiah harta daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Diberikan harta dibawa oleh pembantunya. Kata Sayyidina Umar mengatakan, tengok apa dia buat. Diberikan harta itu, kemudian dia mengatakan rahimallahu amirul mu'minin. Kemudian harta yang didapat itu tak dihitung berapa. Tak dihitung berapa. Apa yang dia buat? Dia terus pergi, ini bagi kepada fulan, ini bagi kepada fulan, ini bagi kepada fulan, sampai duit itu adalah habis. Daripada orang-orang mutaakhirin, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Sagaf yang meninggal beberapa tahun yang lalu, yang hidup di Jeddah, salah seorang amir di Hijaz atau di Arab Saudi, memberikan duit dengan satu beg ini rial. Kemudian diterima duit itu, dan itu adalah hadiah untuk Habib Abdul Qadir. Habib Abdul Qadir mengatakan tidak mahu menerima duit itu. Akan tetapi dipaksa terpulang kepada antum ya Habib, nak buat apa? Yang penting saya nak bagi duit ini kepada Tuan. Maka kalau terserah kepada saya, okey, saya terima. Sudah dilayan apa tetamu itu balik. Kali ini duit tak perlu masuk ke dalam bilik. Dia panggil punya driver, jom kita pergi. Keluar pada malam itu juga, sebanyak duit satu beg itu diberikan, ini letak bagi kepada rumah si fulan, ini bagi rumah si fulan, ini bagi rumah si fulan, bagi rumah si fulan. Itu duit sampai kosong itu duit. Ini menunjukkan bukan hanya siapa Habib Abdul Qadir sifatnya pemurah, melainkan juga beliau tahu di mana rumah orang-orang miskin untuk diberikan ini duit. Terkadang orang banyak duit tapi tak tahu nak bagi kepada mana. Ya kan? Ini Habib Abdul Qadir tahu di mana rumah orang-orang yang susah, sehingga dengan tangannya sendiri, dengan drivernya sendiri, dia pun tak turun, tak dibagi tahu siapa yang bagi, terus bagi macam tu sampai habis. Saksikan bahwasanya duit yang saya terima adalah semuanya adalah saya infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah badrah, tanaman kita menanam, nanti di sana adalah akan kita dapat menuai. Kalau satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam potong kambing, kata baginda Rasulullah berpesan kepada Sayyidah Aisyah, wahai Aisyah, bagilah kambing ini kepada fuqara al-masakin. Dibagi, masa sampai kepada adh-dhira', ini bahagian kaki kambing yang hadapan ini, Siti Aisyah teringat kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka kepada daging kambing, khususnya adalah bahagian daripada adh-dhira'. Ini bahagian kaki yang hadapan. Itu adalah bahagian yang disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga digambarkan oleh sahabat kalau Nabi makan karena sukanya digigit oleh baginda Rasulullah, dan nampak beliau menikmati kepada daging yang dimakan oleh Nabi, khususnya adalah bahagian kaki kambing hadapan. Sehingga seorang Yahudiyah, Yahudi Khaybar, perempuan yang ketika Khaybar itu ditawan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dibuka oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, seorang perempuan Yahudi yang memasakkan makanan untuk dihidangkan kepada kaum muslimin, bertanya kepada kaum muslimin, apakah makanan yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahudiyah waktu itu tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Maka diberitahukan kalau daging yang disukai adalah bahagian kaki kambing. Maka daging itu sendiri yang ada anak mohon. Maka daging itu sendiri diracun atau diletakkan racun yang berbahaya. Maka dia dihidangkan kepada Rasulullah, sementara Nabi pada waktu itu adalah tidak tahu kalau daging itu diletakkan racun. Maka baginda Rasulullah mengambil daging itu, dan sahabat Nabi di hadapan Nabi pun juga mengambil juga dan memakannya. Maka
sahabat itu ketika memakan daging dan Nabi pun mengunyah juga daging itu, daging yang ada di mulut Nabi itu bercakap, "Ya Rasulullah, jangan kamu telan saya, sesungguhnya saya sudah diracun." Maka dimuntahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sahabat yang di hadapan Rasulullah memakan daging itu pun meninggal dunia disebab racun yang begitu memudaratkan. Alhasil, baginda Rasulullah ketika memotong kambing itu dan berpesan kepada Siti Aisyah untuk dibahagikan bagi semua. Maka dibagikan. Siti Aisyah ketika nak bagikan bahagian kaki kambing itu teringat, ini yang disukai oleh Nabi, maka disimpan. Nabi datang, "Wahai Aisyah, kamu dah bagi semua?" Kata Siti Aisyah, "Semuanya habis kecuali kaki kambing." Nabi tersenyum, "Semuanya kekal kecuali kaki kambing yang tidak kekal. Yang diinfakkan itu yang kekal, yang disimpan itu yang tidak kekal." Tengok bagaimana melihat yang tak wujud, wujud. Yang wujud, tak wujud. Macam tadi juga kekalahan dan kemenangan yang mesti kita memahami. Kemenangan di sebalik kekalahan, seperti mana keberadaan dianggap tak ada, yang tak ada dianggap ada oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita sifat al-iffah dan sifat qanaah, rezeki yang halal, al-barakah insyaallah. Amin, Allahumma amin.